Hello. Salam sejahtera kepada semua. Saya Tio Max. Saya suka makan burger. Dalam video yang lepas, kita telah belajar bagaimana untuk mencari faktor perdana bagi suatu nombor. Dan hari ini kita akan belajar bagaimana ungkapkan suatu nombor dalam bentuk pemfaktoran perdana. Perhatikan imbuhan pem dengan an. Okey, pemfaktoran perdana. Sebelum ini adalah faktor perdana. Jadi, apakah yang dimaksudkan oleh dua perkataan ini? Sebenarnya sangat senang. Kita nak tulis nombor-nombor ini sebagai apa? Sebagai hasil darab beberapa nombor perdana. Sebagai contoh, kita perlu tanya pada diri, 42 boleh ditulis sebagai hasil darab nombor perdana apa darab nombor perdana apa darab nombor perdana apa? Dan sebenarnya kita ada dua kaedah di sini. Kaedah pertama adalah pembahagian berulang dan kaedah dua adalah pokok faktor. Jadi saya akan cuba guna dua kaedah di sini. Untuk soalan A, saya akan guna kaedah satu iaitu pembahagian berulang. Apakah yang dimaksudkan oleh pembahagian berulang? Kita akan tulis macam ini. Tanya pada diri, 42 boleh dibahagi tepat dengan nombor apa? Kita boleh tekan 42 bahagi 2. Sentiasa kita akan mula dengan 2. Kalau 2 tak boleh, kita akan guna 3. Kalau 3 tak boleh, kita akan guna 5. Kalau 5 tak boleh, kita akan guna nombor 7 dan seterusnya. Pastikan nombor-nombor yang kita pilih adalah nombor perdana. 42 bagi 2, kita dapat 21. Bermaksud boleh dibahagi tepat. Jadi kita akan salin 2 di sini, kemudian 21 di sini. Nampak tak jawapan yang kita dapat 21, kita akan tulis di bawah. Dan kita akan bahagi sehingga kita dapat 1 di bawah. Boleh? Selepas itu kita akan teruskan. Tanya pada diri. 21 boleh dibahagi nombor apa? Mesti tak boleh bahagi 2 kan? Jadi saya akan tekan 21 bahagi dengan 3. Ok. Kita dapat 7. Bermaksud kita boleh isi 3 di sini dan 7 di sini. Selepas itu kita masih boleh bahagi. 7 boleh bahagi apa? 7 boleh bahagi... 7 sebab nombor 7 juga adalah nombor perdana. Jadi saya boleh tulis 7 di sebelah kiri dan 1 di bawah. Boleh. Nampak tak kita sudah berjaya dapat 1 di bahagian bawah. Ini disebut sebagai pembahagian berulang sebab kita sudah mengulang proses pembahagian 3 kali. Maka apa yang kita perlu tulis? Kita boleh tulis 42 ialah 2 darab 3 darab 7. Tadi saya sudah beritahu, 42 perlu ditulis sebagai hasil darab beberapa nombor perdana. Tadi saya sudah beritahu, 42 perlu ditulis sebagai hasil darab beberapa nombor perdana. Ini disebut sebagai pemfaktoran perdana. Boleh? Jika tak ada masalah, kita lihat soalan B. Kita nak tulis 96 sebagai hasil darab beberapa nombor perdana. Maka kita perlu mula dengan nombor perdana 2, 3, 4 dan seterusnya 96 ialah nombor genap mesti boleh dibahagi 2 kita dapat 48 jadi saya akan tulis 2 di kiri dan 48 di bawah kemudian oleh sebab 48 ialah nombor genap masih boleh dibahagi 2 jadi kita teruskan bahagi 2 kita dapat 24 maka kita boleh isi 2 di sini 24 di bawah ini juga adalah nombor genap masih boleh bahagi Dua, kita dapat apa? Dapat dua belas. Maka saya boleh isi dua di sini, dua belas di bawah. Kemudian masih boleh bahagi dua, kita akan dapat enam di bawah. Kemudian masih boleh bahagi dua, kita boleh tulis dua uh, di kiri dan tiga di bawah. Dan akhir sekali kita mesti guna nombor tiga. Maka saya boleh tulis tiga di kiri dan satu di bawah. Mesti kena bahagi sampai kita dapat 1 di bawah. Boleh? Bermaksud apa? 96 boleh ditulis sebagai hasil darab semua nombor perdana ini. 2 darab 2, darab 2, darab 2, darab 2, darab 3. Di sini kita terdapat 5 kali nombor 2 dan 1 kali nombor 3. Jadi, jangan tertinggal mana-mana. Faham? Ini adalah pemfaktoran perdana. Boleh? Okay, untuk soalan C saya akan guna kaedah 2 iaitu uh, pokok faktor. Apa yang dimasukkan pokok faktor? Bermaksud kita ada cabang-cabang. Kita akan tulis macam ni, 120. Kemudian kita akan sentiasa asingkan kepada dua cabang. Oke, okay, contoh 120 boleh asingkan jadi macam ni. Tanya pada diri, nombor apa darab nombor apa boleh dapat 120? Kita boleh ditulis sebagai 2 dengan 60. Sudah tentu anda ada pilihan lain. Contohnya anda boleh tulis 4 dengan 30. Yang penting hasil darab mereka adalah 120. Boleh faham? Dan saya akan guna 2 dengan 60. Dan selepas itu apa yang kita perlu buat? Kalau kita nampak nombor perdana bermaksud ia sudah tidak boleh diasingkan kepada dua cabang. Kita hanya ada satu cabang iaitu kita salin saja. Tetapi 60 bukan nombor perdana. Kita mesti asingkan kepada dua bahagian. Enam puluh boleh ditulis sebagai apa? Mungkin kita boleh tulis empat darab apa? Kita boleh tekan kalkulator. Enam puluh bahagi empat kita dapat A, lima belas. Of course, kalau kamu nak tulis dua dengan tiga puluh pun boleh. Ataupun tiga darab dua puluh pun masih dapat enam puluh. Masih diterima. Okey. selepas itu, oleh sebab nombor dua ni adalah nombor perdana, kita masih satu cabang. Manakala 4 dan 15 bukan nombor perdana, jadi kita mesti asingkan kepada dua cabang. 4 boleh ditulis sebagai apa? 2 darab 2. Manakala 15 boleh ditulis sebagai 3 darab 5. Dan berdasarkan pemerhatian ini, kita boleh nampak kesemua nombor di bawah ini adalah nombor perdana. Okay, bermaksud kita sudah berjaya. Jadi kesimpulannya lah, 120 boleh ditulis sebagai 2 darab 2 darab 2 darab 3 dan 5 kita salin sahaja. Jika anda tak pasti, kita boleh tekan sekali lagi. 2 darab 2 darab 2 darab 3 darab 5 kita dapat 120 iaitu soalan. So kita guna kaedah 2 iaitu pokok faktor. Sama juga untuk soalan D saya akan guna kaedah 2 iaitu pokok faktor. Jadi saya salin soalan 135. Pertama sekali kita perlu asingkan kepada dua cabang 135 mungkin boleh diasingkan kepada uh, salah satu ialah 5 kan sebab ini mesti boleh dibahagi 5. Okay jadi saya boleh tulis 5 dengan uh, 27. Selepas itu 5 ialah nombor perdana. Jadi kita hanya teruskan saja salin manakala 27 boleh diasingkan kepada dua cabang sebab ia bukan nombor perdana. Jadi mungkin kita boleh tulis 3 dengan uh, 9. Betul kan? Selepas itu 5 ni kita akan salin, 3 ni masih disalin dan 9 akan asingkan jadi 2 cabang. Okey, mungkin kita boleh tulis uh, 3 darab 3. Perhatikan kesemua nombor ni adalah nombor perdana. Jadi saya boleh tulis 135 ialah 5 darab 3 darab 3 darab 3. Ingat, ini adalah pemfaktoran perdana. Okey, jadi kesimpulan kita boleh guna dua kaedah ni iaitu Pembahagian berulang ataupun kita boleh guna pokok faktor. Jawapan yang dihasilkan adalah sama. Jangan risau. Jika tak ada masalah, kita akan tak makan perbincangan di sini. Jika anda rasa video ini dapat membantu rakan-rakan, sila share kepada mereka. Dan jangan lupa subscribe saluran TeoMats dan like video ini. Jika anda mempunyai sebarang soalan, anda boleh komen di bawah dan saya akan cuba membantu anda secepat mungkin. Anda juga boleh cadangkan topik yang kurang faham dan saya akan cuba membuat video yang berkaitan dalam masa yang terdekat. Sekian terima kasih. Jumpa lagi.